Kerajaan sebelum ini telah mengumumkan pelaksanaan PKPD di penjara Reman dan kuartus penjara Reman di Pulau Pinang bermula pada 15 Oktober 2020 sehingga 28 Oktober 2020. Sehingga 26 Oktober 2020, sebanyak 4,196 sampel telah diambil dan sehingga kini masih terdapat kes positif dikesan di kalangan orang tahanan serta kaki tangan penjara. Sehubungan dengan itu, di atas cadangan MKN Pulau Pinang dan nasihat atas nasihat KKM ataupun Kementerian Kesihatan Malaysia, kerajaan bersetuju untuk melanjutkan PKPD di penjara Reman dan kuartus penjara Reman Negeri Pulau Pinang selama 14 hari lagi bermula 29 Oktober sehingga 11 November 2020.